Halo pemirsa, hai, selamat datang ke vlog. Vlog siapa? Halo Rinda. Hari ini kita akan sambung lagi membacakan cerita-cerita pendek dari YouTube. Dan hari ini saya nampak ya pemirsa ya, gambar hantu. Oke. Cerita kali ini kita akan membacakan cerita dari WordPress, RUMJB. Jadi dia punya apa ini website roomjohorbharu.wordpress.com, himpunan cerita seram pendek. Oke, sebelum kita mulai membacakan kita punya cerita seram, hari ini mungkin saya akan bacakan 10 cerita seram pendek. Kita tidak tahu betul-betul ini first saya baca, dan kita belum baca supaya kita mendapatkan fresh reaction daripada saya dan juga si Luna Bella ini. So, sebelum kami mulai membacakan cerita, minta kamu dengarkan setiap cerita dan bagi rating kamu untuk setiap satu daripada cerita ini. Kami akan bagi juga rating kami, tapi saya harap kamu pun boleh komen kamu punya rating, ataupun sekurangnya kamu kasih tahu cerita mana yang paling kamu rasa seram, ataupun aneh, ataupun pelik gitu. So, tanpa basa-basi lagi, mari kita mulakan kita punya himpunan cerita seram pendek daripada Room JB. Oke. Mari kita mulakan. 3, 2, 1. Cerita pertama. Aku belikan anak aku yang berumur 6 tahun pensil warna dan kertas lukis. Tiap-tiap hari dia lukis apa yang dia nampak. Satu hari aku suruh dia lukis keluarga kita. Dia lukis gambar ayah dia, ibu dia, dirinya sendiri, dan seorang budak perempuan. Aku tanya, siapa nih? Dia kata, itu kawannya, sambil tunjuk di kawasan permainannya. Jadi kau rasa ini menakutkan ke tidak? Ya pernah coba gitu. Hmm. Hanya kan yang Bella berbayang kawan halimunan depan Bella. Oh, itu imaginary friend. Oke, rating untuk cerita ini mungkin Seramnya ikit. sedikit saja kan? 2. Tapi itu pasal sedikit. Ya, ada 2 orang budak ikut saja. Oke, 2 daripada 5. Cerita kedua. Beberapa bulan lepas, kami sekeluarga terlibat dengan satu kemalangan. Istri aku meninggal dunia, meninggalkan aku dan anak aku. 2 Oktober menandakan hari kelahiran anak aku. Kami tetap sambut hari jadinya walaupun sedih. Aku ambil beberapa gambar semasa dia sedang potong kek. Apabila aku lihat semula gambar itu, aku terkejut melihat muka istri aku dalam gambar itu. Oh, jadi istri dia sudah meninggal beberapa bulan lalu, tapi bila hari jadi anak diorang, ada istri dia punya muka di dalam gambar. Saya tidak paham. Kan yang ada gambar foto mama dia memang pun. Kan mama dia sudah mati sebelum hari jadi anak dia. Nah, muncul tiba-tiba gambar mama dia. Muncul muka mama dia di dalam gambar-gambar, jing jing begitu. Nah, jadi serem kah tidak? 5/5 lah. Oke, bagi saya rating personal untuk cerita kedua ialah 4 lah, 4 daripada 5. Sebab saya terbayang kalau saya tengok gambar lepas patikan terus tiba-tiba ada muka orang yang sudah mati memang. Oke, next cerita ketiga. Dah seminggu tak basuh baju. Malam ni Siti kena basuh juga. Ajak roommate yang lain, semua dah basuh. Siti pun ke bilik basuh baju seorang diri. Nasib ada orang lain sedang basuh kain. Mereka pun mula borak. Sambil borak, baju Siti jatuh ke lantai. Siti tunduk untuk mengambilnya. Jeng jeng jeng, astaga. Macam mami ada terasa sesuatu. Dia tunduk untuk mengambil kain dan ternampak kaki kawan itu tidak mencecah lantai. Siti dengan takut berkata, Awak, saya gerak dulu ya. Kawan itu pun menjawab, nak balik ke, dah tahu. Sambil kawan itu menjeling seram kepada Siti. Astaga.
Kau paham kah ini cerita? Dia punya kaki tidak sampai di tanah. Jadi rupa-rupanya si Siti itu mencuci kain dengan hantu. Cerita ini sebab saya beli relate. Mungkin saya bagi 5 daripada 5 lah. Terutama bila dia cakap, nak balik ke dah tahu. Ah, tidak. Next, cerita keempat. Kita pergi kepada cerita keempat. Oke, cerita keempat. Zira tersedar dari tidur. Dia tidak boleh gerakkan badannya. Zira sedar dia kena tindih. Dia coba menjerit tapi tak bermaya. Air matanya mengalir. Di tepi pandangan, dia boleh lihat lembaga hitam bermata merah sedang bertengkek di atas badannya. Begitulah keadaan Zira selama 15 hingga 20 menit. Oke, si Zira ini dia kena tindih oleh satu makhluk atau lembaga hitam bermata merah selama hampir 20 menit. Keadaan ini yang dipanggil sleep paralysis kalau dalam sains. Jadi itu ialah keadaan di mana kita punya otak dan badan tidak sama-sama untuk bangun. Jadi dia terjadi seperti kita dihimpit sesuatu. Tapi ramai orang mengatakan bahwa itu keadaan ditindih itu memang terasa benar macam ada orang menindih di atas badan. Sebab banyak kawan saya juga yang sudah bercerita tentang hal yang sama. Dan saya pun tidak tahu sebab saya tidak pernah mengalami. Which is saya tidak mau mengalami. Dan rating untuk cerita Zira ini 3 daripada 5 lah. Mungkin sebab saya tidak boleh relate, jadi saya tidak berapa merasa seram. Oke, kita pergi ke cerita yang kelima. Mandi kat hotel sampai beruap satu bilik air. Karena lupa berus gigi dalam beg, aku keluar sekejap dari bilik air. Apabila aku masuk semula, ada kesan tapak tangan di cermin. Aku nih travel seorang. Oke. Kemungkinan juga itu cermin mungkin tidak dibersihkan ataupun apa. Dan bila yang ada wap, ada kesan tapak tangan ataupun itu ialah dia punya kesan tapak tangan dia sendiri atau mungkin dia lupa kah. Seram lah, tapi dia tidak sampai seram yang sebab banyak keadaan yang saya boleh pikir dengan keadaan ini. Yang macam itu ialah dia punya tapak tangan sendiri ataupun tapak yang tinggal di sana sebelum ini tapi tidak dibersihkan dengan betul begitu. Mungkin itu makhluk halus yang halimunan dan dia begini. Dia kasih gini. Dia begini, dia tengok tuh orang. Oke, rating 3 daripada 5. Cerita ke-6. Ali ada penyakit tidur berjalan. Minggu lepas aku bawa Ali tidur di kampung aku. Member kawin dengan orang kampung sebelah. Jimat kos. Kami tidur kampung aku. Esok pagi tengok Ali tak ada. Rupanya dia tidur berjalan sampai kubur. 3 kilometer dari kampung. Oh my god. Oke, kawan dia ini ada penyakit jalan masa tidur. Si Ali ini. Ali ada penyakit jalan masa tidur. Sekali dia tidur di rumah ini, kawan yang menulis di cerita. Kemudian penulis bilang bila dia bangun, si Ali tiada. Rupanya dia tidur berjalan sampai di kuburan yang 3 kilometer dari kampung diorang. Kenapa Mama merasa macam ada orang berjalan di tangga itu? Pergi tutup pintu dulu. Pergi. Oke. Rating untuk cerita Ali ialah 4 daripada 5. Bagi saya ini sangat bahaya. Bukan saja bahaya, malah menakutkan. Kenapa yang dia berjalan dalam tidur tapi dia sampai 3 kilometer berjalan dan dia pergi tidur di kuburan? Cerita ke-7. Cerita ke-7. Pernah menginap di sebuah rumah yang terbahagi 2. Satu bahagian dapur dan tandas, satu lagi bahagian bilik tidur dan ruang tamu. Rumah itu dibahagi oleh sebuah lorong yang dikatakan jalan orang bunyian. Satu malam aku nak terkencing, aku membuka pintu dan ternampak 3 bayang-bayang putih sedang lalu jalan tuh. Tak berani nak ke tandas, aku tahan air kencing sampai esok pagi. Oke, dia menginap di satu tempat yang mana ruang tandas dan dapur lain, ruang bilik tidur lain. Jadi satu malam tuh dia mau terkencing tapi dia nampak ada bayang putih sedang lalu di jalan di perantara itu rumah dan lorong perantara rumah 2 bahagian itu. Jadi ada yang bilang itu ialah jalan orang bunyian. So, yang kiranya yang bayang-bayang putih yang sedang lalu itu, yang dia nampak itu, yang masa malam itu, yang sampai dia tidak berani mau pergi tandas itu, mungkin itu ialah orang bunyian. So, cerita yang ini saya bagi rating 2 daripada 5 lah. Next, cerita ke-8. Kawan call. Dia kata ada masalah pernafasan dan nak pergi hospital. Aku bawa dia. Sementara tunggu, aku berjalan-jalan. Sampainya di sebuah lift, aku nampak ada seorang budak sedang tunggu lift. Aku pun tegur. Apabila dia pusing, setengah mukanya hancur. Cet, muka dia hancur sebelah. Seperti dilanggar kereta. Sebelum pintu lift buka, dia hilang dari pandanganku. Takut sangat
Aku terus balik tinggalkan kawanku dekat hospital sendirian. Oke. Cerita macam ini, kalau di hospital malam-malam lepas tuh kau merasa angker sudah di tempat, ada vibe-vibe horor dan tiba-tiba kau nampak budak yang entah siapa berjalan sendirian dan muka dia hancur sebelah, of course itu sangat seram. So kita bagi cerita ke-8 ini rating 4 daripada 5. Cerita ke-9. Cerita ke-9. Aku tonton TV sampai tertidur. Apabila terjaga TV sedang main cerita hantu, aku pun tutup TV nak masuk bilik tidur. Tapi selepas beberapa langkah, TV itu terpasang sendiri. Image di TV itu adalah diri aku sendiri. Aku dalam TV memandang aku sambil senyum. Seram. Oh my god, oke. Bayangkan ini ya. Kamu terbangun malam-malam, kamu tertidur di sofa, lepas itu kamu tengok di TV, cerita hantu sudah, jadi kamu tutup, terus kamu jalan. Tiba-tiba sedang kamu jalan membelakangi TV, itu TV terpasang. Terus belampukan, terus kamu perasaan belampu, terus kamu pusing belakang, kamu tengok diri kamu ada di dalam TV itu sambil senyum, tengok diri kamu yang sana berdiri, yang mau pergi kamar mandi itu. Kamar mandi, yang mau pergi balik tidur di bilik. Jadi dia senyum menyeringai. Seram. Oke. 5 daripada 5. So ini sangat menakutkan. Cerita ke-10. Ada seorang kawan, dia jual batu pengasih. Batu tuh sebesar penumbuk. Penumbuk harganya murah, RM10 aja. Dia bagi jaminan kalau perempuan tuh tak kejar, dia akan pulang duit ekstra, RM10 lagi. Maknanya kalau itu perempuan tidak kejar kau, saya bagi 20 ringgit, dia bilang kawan dia. Tapi dengan syarat batu tuh kena baling dekat kepala perempuan yang dia minat tuh. Ini bukan cerita suram nih. Ini sudah tentulah dia kena bubut. Kalau kau pergi umpan kepala itu orang pakai batu, memang kalau aku pun aku bubut itu. Kalau Bella bagi topon. Ini saya tidak mau rating sebab dia bukan cerita seram. Ini cerita lucu. Kita pergi kepada cerita terakhir yang sebenar-benarnya cerita seram. Aku baru balik dari lepak dengan kawan. Ibu mengintai aku masuk dalam rumah. Keesokan hari semasa aku sarapan, dia tanya, "Mana kawan kau?" Aku jawab, "Kawan mana pula nih?" "Semalam ibu nampak kau masuk ke rumah bersama kawan," jawab ibu. "Padahal aku balik sorang malam tadi." Ya, dia bawa siapa ini masuk di rumah dia semalam? Sudah tentu kawan yang mama dia nampak tuh ialah kawan lelaki kan, bukan kawan perempuan. Kalau kawan perempuan sudah tentu mama dia mengamuk hari itu juga. Tetapi saya suspek yang mama dia nampak ini ialah sosok lelaki. So, rating bagi cerita ini ialah 4 daripada 5. Sebab bayangkanlah perasaan si aku ini bila mama dia tanya begitu, padahal malam tadi dia balik seorang diri. Oh tidak. Oke, itu saja video kita kali ini. Terima kasih sebab kamu sudi menonton. Tetapi sebelum itu saya mau tanya dulu yang ini, cerita mana yang paling seram? Mami dulu lah kasih tahu. Kalau mami paling seram ialah yang itu TV. Tiba-tiba ada diri dia di TV sambil tengok dia begini. Ih, seram. Gitu. Itu bagi mami yang paling seram. Bagi Luna Bella yang mana paling seram? Yang cuci kain. Oh ya kan, yang cuci kain pun seram. Oke, terima kasih sebab kamu sudah menonton video kali ini. Saya harap kalau kamu terhibur, kamu komen di bawah. Please komen apa saja tentang cerita ini. Saya mau tahu pendapat kamu. Kalau saya rasa orang suka dengan cerita ini, saya akan teruskan lagi beberapa pembacaan cerita. Saya sudah kumpul beberapa link website untuk saya bacakan untuk kamu. Kalau kamu masih suka dengan video yang macam ini, kalau tidak, terpaksa kita baliklah buat vlog basikal-basikal, main badminton kan. Thank you untuk support kamu, dan thank you untuk kamu punya like, kamu punya komen. Jangan lupa subscribe dan tekan notification bell supaya kalau saya upload video kamu nampak. Okay? And see you on our next video. Bye. See you again.